Okey, sudah so live. Okey, kita dah live dah. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semua. So, pada hari ini kita sangat bertuah kerana kita mempunyai seorang pengkaji tentang uh, efek serangga dan pencemaran cahaya. Efek serangga daripada uh, Efek macam kepada serangga. Ha gitu. Okey. So aa, sebelum kita mula, aa, kita nak berterima kasihlah kepada kita punya pengkaji ni. Aa, so kita kena kenal dulu dengan pengkaji kita. pengkaji kita merupakan aa, bekas pelajar ijazah sarjana muda SRM Islam. Sekarang tengah sambung pengajian di Eseri Uniza dengan membuat kajian mengenai ik kesan pencemaran cahaya terhadap serangga iaitu Ahmad Solihin. Terima kasih sangat-sangatlah Cik Ahmad Solihin bersama kita. Ya, yeah. yeah, saya Apa khabar Cik Cik Solihin? Ya, yeah, alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. So, sekarang berada ada di mana Cik Solihin? Ah, sekarang berada di Kelantan adik dekat rumah rumahlah. Ha. Ah, dekat rumah. Okey. Mm -hmm. Ah, terima kasih sangat-sangat Uh, kita tajuk kita pada hari ni sangat-sangat menarik eh sebabkan dia dia kita tahu uh, cahaya mempunyai impak kepada uh, manusia dan sekarang ni kita nak tengok uh, kehidupan mikro iaitu kehidupan yang kecil-kecil ni yang kita tak nampak sangat kan dengan caranya kita macam dia, mengabaikan mereka ni tapi mereka memberi impak yang tinggi kepada kehidupan kita seperti a uh, cucuk tanam kan uh, ataupun tu uh, a pembawaan uh, buah benih-benih uh, daripada pokok ke pokok uh, pembenihan lah hmm. uh, so pendebungaan hmm pendebungaan betul uh, hmm. so itulah, uh, itu adalah apa tu impact yang yang kita tak nampak sebenarnya padahal berlaku jadi saya tak nak cakap panjang saya, akan teruskan kepada Encik Solin lah untuk memberi uh, maklumat tentang cahaya dan serangga silakan okey okey saya akan share yang mulia saya. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay. Emma pun dah dapat pengenalan saya sendiri. Basically, kajian saya adalah mengenai kesan pencemaran cahaya terhadap taburan dan kepelbagaian serangga di Malaysia. Jadi hari ini saya akan kongsikan mengenai apakah kesan cahaya ataupun hubungan cahaya dengan serangga saya akan bukan sahaja akan menceritakan tentang kesan cahaya buatan ataupun lampu semua tu tapi saya juga akan menerangkan tentang kesan cahaya-cahaya semula jadi seperti matahari dan bulan terhadap serangga so sebelum kita mulakan um, saya akan mulakan dengan baca dalilnya uh, kita tak okey Alhamdulillah rajim إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الْآيَةِ لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار أعطو ماسعية ini maksudnya sesungguhnya dalam kejadian langit dan bumi serta silih bergantinya siang dan malam terdapat beberapa tanda bagi orang-orang yang berakal iaitu orang-orang yang mengita, mengingat, mengingat, mengingati Allah sewaktu berdiri duduk atau berbaring dan mereka fikirkan hal kejadian langit dan bumi dan mereka berkata ya tuhan kami tidaklah engkau jadikan semua ini dengan sia-sia maha suci engkau ya Allah maka peliharalah kiranya kami perihalah kiranya kami daripada azab api neraka. Okey, maknanya kita boleh nampak lah. Maknanya alam yang dijadikan oleh Allah ni setiap ada setiap mereka ada fungsi-fungsi fungsi-fungsi mereka sendiri. Kita ada benda-benda di langit, benda-benda astronomi -benda yang telah pun banyak dibincangkan oleh ahli-ahli dak -ahli, -ahli Malaysia ni dan kemudian hari ini kita akan bincangkan tentang apakah yang terjadi di bumi iaitu apakah fungsi-fungsi serangga terhadap kehidupan harian kita. So jadi saya akan teruskan lagi. Pertama sekali sebelum kita masuk kepada apa kesan cahaya kepada serangga, saya akan um saya akan pergi kepada okey, apakah itu serangga? Pertama sekali, serangga adalah satu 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 organisma yang mempunyai exoskeleton. Exoskeleton iaitu rangka di luar berbanding dengan manusia kita mempunyai endoskeleton iaitu rangka di dalam serangga dia mempunyai rangka di luar ibarat macam satu kulit yang keras lah dan mereka juga mempunyai tiga bahagian badan iaitu kepala, thorax dan abdomen dan mereka juga mempunyai tiga pasang kaki ini adalah definisi serangga secara general okey kita tengok contoh yang kita ada kat sini ini adalah kumbang so pertama dia ada kepala dia ada thorax, dia ada abdomen dan dia juga ada tiga pasang kaki maka bermakna dia adalah serangga ha, kemudian kita pergi kepada, ini adalah rama-rama kita nampak dia ada kepala dia kat sini dia ada thorax, dia ada abdomen dia ada satu, dua, tiga, tiga pasang kaki so dia rama-rama juga adalah serangga kemudian kita ada ulat gonggok ulat gonggok kita tahu dia ada banyak sangat kaki Maka ulat gonggok bukan serangga. Okey, harap-harap semua boleh fahamlah apa itu serangga. So maknanya dalam saya punya pembentangan ni saya lebih refer kepada serangga dalam kelas dalam kelas secara morfologi iaitu serangga yang mempunyai tiga bahagian badan dan juga tiga pasang kaki. Itu okey. Kemudian semua dah kenal serangga, so kita akan kenal lebih mendalam lagi kita akan tengok apa kepentingan serangga terhadap terhadap kehidupan harian kita ataupun terhadap alam ini. Okey. Pertama sekali kepada ekosistem. Serangga memang paling penting sekali ya dalam ekosistem ni sebab walaupun sekecil-kecil mereka peranan mereka agak besar sebenarnya. Pertama sekali adalah mereka sebagai mangsa dan juga pemangsa. Mangsa ni basically merujuk kepada serangga yang makan daun seperti belalang, ulat beruncas dan juga lebah ram rama semua itulah. Kemudian pemangsa ini merujuk kepada serangga yang makan serangga lain. Okey, kita bagi contoh kepada pemangsa kita yang pertama adalah mentadak. Mentadak basically adalah kalau dalam dunia serangga ni dia ibarat the apex predator lah. Maknanya dia the top of the food chain, the king of the insects. Tak adalah saya tak adalah orang itu saya saya anggap macam tu lah sebab dia mentadak ni makan hampir semua jenis serangga dia makan ulat buncas, dia makan belalang, dia makan, rama-rama, semua dia makan. Cuma persoalan dia sekarang, apa fungsi pemangsa ni terhadap serangga-serangga lain-lain? Okey, cuba bayangkan kalau satu tempat tu ada belalang tapi tak ada pemangsa. So, belalang ni pun makin banyak-makin banyak, habis semua, semua benda, tumbuhan dimakan oleh belalang. So, pemangsa ni, fungsi dia adalah untuk menghadkan, mengurangkan belangan-belangan serangga-serangga macam inilah. Maknanya, mangsa dan pemangsa ni dia akan membalansikan ekosistem tu, menseimbangkan ekosistem tersebut. Kemudian, macam mentadak ni, dia kira macam pemangsa, pemangsa yang merangkak maknanya dia makan serangga-serangga yang merangkak yang tidak terbang. Jadi untuk serangga terbang, siapa pula yang akan makan? Okey, kita ada pepatung. Kalau mentadak ni kita boleh kata tentera darat, pepatung ni kita boleh kata ibarat tentera udara lah. Semua benda yang angkat udara, semua pepatung yang makan. Contohnya, seperti lalat dan nyamuk. <coughs> kita pun tahu betapa banyaknya nyamuk sekarang even kalau even sekarang ni pun kita boleh rasa macam annoying ada nyamuk kan hari nak kena pukul nyamuk je bayangkan kalau tiba-tiba pepatung ni tak ada lagi banyak nyamuk nanti ada dekat ada kat dunia ni so lagi teruk lah so, maknanya penting juga ada lah pemangsa so pentinglah pemangsa seperti um, pepatung ni dan pepatung ni bukan sahaja tentera udara masa dia sebelum dia jadi dewasa adult yang yang terbang dia hidup di dalam air dia punya larva kepada pepatung hidup di dalam air dan di dalam air itu juga makanan dia pun sama juga dia makan serangga-serangga lain yang di dalam air dan juga jentik-jentik maknanya nyamuk dengan pepatung ni memang musuh bergener bergenerasi yang memang dia orang yang pepatung akan makan jentik-jentik ah -jentik. memang tak ada tak ada benda lain dah okey so kemudian selepas masa dan masa kita ada juga parasitoid. Okey, parasitoid ni um, Basically secara definisi parasitoid adalah organisma yang menggunakan organisma lain sebagai medium untuk pembiakan. So maknanya parasitoid ini dia akan uh, bertelur di dalam organisma lain dan kemudian lava-lava daripada parasitoid ini dia akan makan serangga lain itu daripada dalam daripada dalam sehingga habis kemudian mereka akan keluar jadi pupa jadi pupa ataupun kepompong dan kemudian jadi adult. So apa beza parasitoid dengan pemangsa ni? Pemangsa ni dia makan dia makan untuk nutrien dia sendiri. Tapi pada sitoid ni, dia punya adult dia, dia tak makan serangga lain. Dia punya yang dewasa tak makan serangga lain. Yang adult dia makan benda macam biasa, macam macam tubuhan pada sitoid dia akan makan nektar daripada tumbuhan juga macam lebah semua. Tapi untuk membiak dia akan bertelur di serangga lain. Macam contoh yang saya tunjuk kat sini, kita ada ni adalah Podagrion Podagrion SP. Maknanya Podagrion Podagrion ni nampak ni dia bertelur dia bertelur ke kantung telur mentadak maknanya bila dia bertelur kat situ nanti bila telur tebuan tu menetas, dia akan makan telur-telur mentadak ataupun lava-lava mentadak ada dalam tu so apa fungsi parasitoid ni parasitoid ni kalau macam kita pemangsa ni dia membalancekan mangsa ni parasitoid ni dia orang akan balancekan lagi pemangsa tu juga bayangkanlah kalau parasitoid ni dia tak ada mungkin mentadak ni akan jadi terlalu banyak dan dia akan menghabiskan belalang boleh jadi pupus sebab dia belalang kan benda tu mustahil berlaku tapi sebab ada ke sebab ada pada stok ni dia akan membalanskan bilangan pemangsa dan mangsa ni lah kemudian kita ada juga ejen pendubungaan yang ni rasa ramai tahu jugalah ejen pendubungaan sebab memang banyak kuali media semua tidak lain tidak bukan adalah lebah so lebah ni memang ejen pendubungaan paling penting sekali lah um, walaupun banyak lagi sebenarnya ejen pendubungaan lain lebah ni antara yang utama sebab lebah ni dia boleh pergi ke banyak jenis bunga pelbagai jenis bunga so banyak jenis tumbuhan bergantung kepada lebah untuk penubungaan untuk menghasilkan buah. Kemudian kita ada juga serangga lain seperti kumbang. Kumbang juga penting untuk penubungaan seperti penubungaan pokok kelapa sawit dan juga pokok sausuk, pokok uh, saus, apa bahasa Melayu? Pokok durian Belanda. <laughs> durian pokok durian Belanda. So banyak lagi kemudian kita ada juga penubungan lain. Tebuan pun sebenarnya salah satu daripada ejen penubungan juga. Rama-rama semua banyak juga banyak lagi kerja perhubungan. Kemudian sekali kita ada pengurai. Pengurai ini basically adalah serangga yang memakan sisa-sisa organik yang terdapat di sekitar lah. Maknanya sama ada sisa organik ini sama ada daun-daun yang dah layu ataupun daun-daun yang dah layu yang dah ada kat tanah ataupun tai-tai ataupun bangkai semua. So basically pengurai ini yang paling kita kenal adalah lalat lah. Maknanya lalat ni apa fungsi dia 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 bertelur di tahi ke apa di bangkai kemudian larva dia tu akan makan bangkai tersebut dan dan daripada kan kemudian dia akan keluarkan balik uh, dia punya dia punya tahi-tahi dia orang tu daripada dalam proses dalam tu dia orang akan keluar dia akan jadi nutrien ke dalam tanah lah itu fungsi pengurai. Selain daripada lalat lipas pun actually pengurai juga tapi sebab sekarang ni, lipas ni dia lebih adapt ke dalam rumah-rumah manusia sebab dalam, lipas ni dia boleh makan hampir semua jenis benda organik even kertas pun dia boleh makan juga. So maknanya lipas ni dia terlalu banyak sangat. So kita consider dia sebagai binatang perosak. Tapi even kita ada binatang perosak seperti lipas dan nyamuk tak semua serangga actually binatang perosak. Maybe less than 10% actually serangga dikira sebagai binatang perosak. kebanyakan yang lain semua memainkan peranan penting dalam ekosistem. Kemudian kita terus kepada peranan kepentingan serangga yang seterusnya adalah kemudian kepada ekonomi pertama sekali adalah dari segi pertanian mesti ramai yang ingat serangga ni apa fungsi dia tak ada fungsi kepada ekonomi negara ke apa memang fungsi dia tak nampak secara jelas dan besar tapi serangga juga actually penting especially dalam pertanian sebagai ejen perlubungan lah betul tak sebab ada setengah pokok macam saya kata tadi pokok sausuk dan pokok kelapa sabit dia memerlukan serangga untuk perlubungan kemudian macam kalau kita pengurai sisa-sisa organik ni macam kalau kita menggunakan baju-baju organik kita memerlukan pengurai juga kita tak boleh nak mengharapkan sisa, -sisa organik itu untuk terurai sendiri dia memerlukan organisme lain even kalau bukan serangga pun dia ada organisme lain seperti, seperti isopod ulat gonggok dan juga bakteria-bakteria yang lainlah kulat pun itu disekira sebagai pengurai kemudian dari segi pelancongan pelancongan yang paling kita nampak adalah kelik-keliklah kelik-kelik sebagai tarikan pelancongan dari segi pelancongan ni dia, dia, macam double edge sword lah sebab kadang-kadang um, kita nak kita nak gunakan pelancongan ni untuk dapatkan dana tapi kita juga nak, perlu, nak buat konservasi tapi bila kita tarik orang ramai kadang-kadang kita perlukan kita membangunkan tempat tu membangun tempat ni adalah satu dia macam bila kita bangunkan tempat tu maka akan ada lampu semua tu so macam itu tu macam double edge lah untuk pelancongan ni tapi tak apa kita kita cuba bincang secara neutral kat sini pertama sekali pelancongan dari segi kelip-kelip macam kat tempat saya ni, tempat asal yang saya nak buat kajian di Min House Camp di mana dia, mereka menggunakan klip-klip sebagai uh, um, tarikan pelancongan lah pada asalnya. Dan saya pun tertarik asalnya nak buat kajian di situ. Dan saya pun dah, dah pun dah mula dah pun buat kajian di mana saya ambil kecerahan langit di Min House Camp tersebut. Kemudian malangnya selepas saya dah selesai objektif yang pertama, saya punya um, PKP berlaku di kawasan saya. Maknanya Tiba, tiba kawasan, kawasan kubang keria ni dia jadi kawasan merah so, jadi so, so jadi saya tetap pun tak, tak boleh nak ambil data untuk untuk serangga ataupun klip di min house camp tersebut kemudian sekarang ni pula min house camp dia dah bangunkan lagi di mana mereka buat min house camp ni macam ICT dia pasang banyak lampu untuk tarik lagi ramai orang memang berkesan tarik lagi lah tarik lagi ramai orang berbanding dengan guna kelip-kelip tersebut tapi kesan dia mereka tak nampak kesan lampu tu terhadap kelip-kelip tu maknanya mungkin sebab owner dia ke tak tahu mungkin mereka perlukan dana juga tapi itulah mereka perlukan dana untuk konservasi tapi perlukan dana kena tak ada orang nak tak ada orang macam mana nak tak ada orang tu kan kena guna lampu pula so macam benda tu macam paradox juga lah kemudian kita ada ramu-ramu juga Ah ini memang contoh paling jelas contohnya adalah taman ramu-ramu di Kuala Lumpur ah, taman ramu-ramu ni setakat ni mungkin tak nampak sangat kesan dia kesan dia secara Uh, pembangunan tu lah, sebab dia memang orang dah buat kat KL kan memang dah bangun daripada tempat tu kemudian kita ada juga tamar rama-rama di tempat lain seperti di Pulau Pinang semua dan setakat ni tamar rama-rama memang kita nampak orang punya usaha untuk konservasi lah untuk spesies-spesies tertentu seperti antara spesies yang paling jelas adalah spesies Trogonoptera bruchiana nah spesies tamar rama tu kita boleh nampak kalau kita buka IC tu kita puluh kat cahaya-cahaya sikit, kita nampak ramu rama tu, nah, itu ramu rama kebangsaan kita Trogonok Tera memang banyak kalau kita jumpa kita pergi ke kat Taman Ramah KKL tu boleh jumpa banyak ah. Kalau tempat biasa memang takkan jumpa kat bandar-bandar kita akan jumpa sama ada kat dalam hutan je lah di mana dia ada tumbuhan yang sesuai untuk ramah-ramah tersebut. Okay. Kemudian untuk pemakanan, ini agak memang uh, belalang kunyit kan. Kita kita pergi kepada belalang kunyit dulu. Okay, belalang kunyit tak ada lagi lah ya secara besar-besaran industri ni. Tapi actually banyaklah kajian yang dibuat untuk belalang kunyit ni lagi especially dari segi khasiat dia memang dah banyak dah hasiat yang dia nampak dalam kunyit ni protein dia lagi tinggi daripada berbanding dengan daging merah memang orang-orang yang advocate kepada untuk mengurangkan sisa karbon ni memang mereka sedang cuba untuk perluangkan dalam um, kunyit ni sebagai alternatif protein alternatif kepada benda-benda lain lah, daging merah ke ataupun daging putih seperti ayam semua tu sekarang ni kajian untuk hasiat tu untuk hasiat dalam kunyit tu dah makin kurang tapi sekarang ni mereka lebih kepada kajian macam mana kita nak bagi masyarakat boleh terima serangga ni sebagai sumber protein. Nah, itu yang susah tu. Siapa dia yang banyak kan kalau kita pergi kita pergi restoran kan. Okey, apa makanan yang ada? Semua serangga kan. Siapa yang nak makan kat situ? Itu yang jadi susah tu. Even kalau dari segi Islam pun belalang ni actually halal untuk dimakan tapi penerimaan orang memang susah. Banyak kan nak makan belalang. Kan? Baik orang orang bagi protein bar. Dia buat pada apa ni? Buat pada belalang. Oh, dia memang dia punya mental tu memang nak terima tu susah. Okey, kemudian kita kemudian untuk pemakanan yang seterusnya kita ada madu lebah. Madu lebah ni kalau dekat Malaysia yang paling sekarang ni ramai orang tahu adalah madu kelulut lah. Yang paling ramai orang selalu mencari-cari madu kelulut untuk buat bisnes pun ada, untuk kegunaan peribadi pun ada. Kalau untuk kegunaan peribadi mungkin dalam 2-3 sarang pun dah cukup untuk satu keluarga. Kalau untuk buat bisnes tu memang kena cari banyak sarang lah. <tuh> untuk untuk madu kelulut ni. Hmm. Dan madu kelulut ni pun dia native di Malaysia so jadi dia tidak mengganggu ekosistem Dan dia pun tidak bersaing dengan lebah-lebah natif yang lain. Kemudian madu lebah yang ada lagi di Malaysia adalah madu tualang daripada Apis dorsata, Apis do Dan mereka cuma masalah madu tualang ni dia tak boleh nak buat sarang macam lebah-lebah yang lain. Tak boleh nak buat, tak boleh nak ambil sarang dia letak ke dalam bekas kapus dia agak susah. Sebab, sebab sebab habis tumbuhan ni lebah tualang ni dia lebih prefer kepada satu jenis pokok ni yang dinamakan sebagai Kompasia excelsa. Kompasia excelsa. Pokok ni agak tinggi dan sarang mereka suka besar di atas pokok tu. Sebab tu kebaikan madu tualang memerlukan pertolongan um, macam ada orang asli yang ada dekat situ ke apa dia akan panjat untuk ambil madu tualang tersebutlah. Tapi setakat ni memang tak ada secara besar-besaran tak ada lah untuk madu tualang. Sebab tu harga dia lebih mahal berbanding madu-madu yang lain. Okey, so ni dari segi ekonomi lah. Ya. Kita akan pergi ke seterusnya. Serangga sebagai penanda aras bayu. Okay, kita akan tengok, ada kita ada pelbagai jenis penanda aras bayu ni. Kita akan tengok definisi dia satu-satu. Pertama sekali, kita ada penanda aras kepada persekitaran. Okey, penanda aras kepada persekitaran ni basically, kita menggunakan serangga tu untuk mengesan perubahan pada persekitaran tu. Dan kita juga boleh gunakan serangga tu untuk mematau perubahan pada persekitaran tersebut basically um, macam kalau kita menggunakan serangga tu kat satu kawasan kata kita ambil dua kawasan satu di bandar dan satu di luar bandar dan kita kita ambil sampel serangga kita mendapati di luar bandar dia punya sampel dia dia punya sampel dia lagi banyak diversity ataupun kepelbagaian serangga kat situ ada lagi banyak spesies di luar bandar berbanding dengan spesies yang di dalam bandar dan kemudian kita lihat apa faktor environment dia rupanya kat bandar ni lampu sangat terang menyebabkan diversity serangga pun kurang kemudian di luar bandar ni lampu dia kurang ataupun mungkin ada kesalahan lain seperti pencemaran udara ke apa banyak lagi ada kesalahan lain tapi basically serangga ni kita boleh kata kalau diversity dia ataupun kepelbagaian spesies tu banyak boleh kata tempat tu pencemaran dia kurang tapi kalau kepelbagaian spesies tu adalah sangat sikit kemungkinan besar dia punya pencemaran tu adalah tinggi itu sebagai penanda aras kepada persekitaran dan kita pergi kepada penanda aras ekologi penanda aras ekologi ni basically satu jenis spesies serangga tu sebagai penanda aras kepada keseluruhan ekosistem. Okey kita akan ambil contoh saya ambil contoh paling mudah macam tadi juga. Okey basically kalau macam satu macam katalah kat rumah ada banyak sangat belalang. Belalang tu banyak sangat macam tak terkira kan. Maybe kemungkinan besar sebab tak ada mentadak kat situ. Okey so maknanya kita boleh kata disebabkan disebabkan belalang ni banyak kemungkinan besar tak ada pemangsa yang makan sebab dia tak ada pemangsa lain yang makan belalang tersebut maknanya ekosistem di tempat tu tak lengkap dan selalunya benda ni banyak juga berlaku actually dekat especially dalam tempat-tempat yang bandar lah sebab, sebab sebab pemangsa ni kebanyakan pemangsa itu pun tak ada semua mereka memerlukan tempat yang mempunyai makanan ekosistem katalah kalau mereka pergi di bandar yang ada belalang ke apa mereka akan makan, akan habis, habiskan belalang tu tapi bila dah habis, mereka akan pergi tempat lain lah dia tak akan stay dalam tempat bandar ke apa So maknanya belalang tu kemudian belalang dia dah bertelur dalam tanah kemudian muncul balik kan. Tapi mentadak tu dia tak akan datang balik dah. So mentadak ni dia perlukan constant food chain lah maknanya constant constant food, constant food source. So maknanya kalau so maknanya kita boleh kata belalang, belalang ni sebagai penanda aras terhadap ekosistem tersebut. Kita boleh tahu ekosistem tu lengkap ke tak. Maknanya kalau ada ketidakseimbangan semacam spesies ni lagi banyak apa, belangan terlalu banyak maknanya kita boleh tahu ekosistem kat situ tak seimbang. Okey, kemudian sebagai penanda aras biodiversiti. Basically, um, ini dia basically macam gabungan gabungan juga kepada dua-dua tu. Maknanya kalau macam kita ambil sampel di tempat yang dua bandar dan di tempat yang tak ada bandar, di dua bandar dan bandar, kemudian kita akan dapat tahu yang kat bandar selalunya dia punya diversity dia lebih kurang. Uh, kurang berbanding dengan tempat yang di luar bandar itu basically pun ada ada biodiversiti ya. maknanya kita ambil contoh kita ambil spesies kumbang kononnya kita ambil spesies kita ambil kumbang sebagai kita punya sampel dan kita dapati di luar bandar a uh, mungkin ada dalam 20 spesies kumbang tapi dalam bandar ada 5 je spesies kumbang so daripada itu kita tahu daripada sampel kumbang itu kita anggap sebagai sebagai populasi terhadap biodiversiti kat kat luar bandar tu lagi lagi besar bandar dengan bandar. Dan sekali adalah untuk pemantauan. Lah. Pemantauan ni basically untuk ketiga-ketiga yang kat ke atas tadi lah. Pemantauan berterusan. Maksudnya kita kita ambil sampel serangga ni secara berterusan untuk untuk mengetahui penanda aras untuk bagi persekitaran, ekologi dan biodiversiti, biodiversiti secara berterusan. Okay. So kita dah habis pada kepentingan serangga. Kita akan terus kepada apakah hubungan cahaya dan serangga. Okey, seperti yang kita tahu, cahaya, kita ada cahaya semula jadi. Cahaya semula jadi ini tak lain dan bukan adalah cahaya matahari dan juga cahaya bulan. Kemudian kita ada juga cahaya buatan. Cahaya buatan ni seperti lampu semua tu lah. Ada baridik lampu LED ke apa semua tu. Ha, lampu habis sekali. So, kita akan pergi kepada kesan cahaya semula jadi dahulu iaitu matahari. Kita akan tengok apa hubungan matahari dan serangga. Basically, matahari ni akan memberi kesan kepada aktiviti, navigasi dan juga tumbesaran dan pembiakan serangga. Kita akan lihat dulu untuk aktiviti. Basically, matahari ni, matahari ke matahari kepada serangga ni tak jauh sangat beza dengan manusia. Macam kita manusia ni, matahari ni adalah sebagai penanda arah siang dan malam. Maknanya kalau waktu siang, kita buat kerja semua tu, bila dah sampai waktu malam, kita berehat dan bersedia untuk tidur. Sama juga macam serangga, cuma bezanya serang, serangga ni tak semua serangga menggunakan siang dan malam ni untuk apa tak semua serangga tidur pada waktu malam ada serangga yang aktif pada waktu malam dan ada juga serangga yang aktif pada waktu siang so basically serangga yang waktu siang ni dia gunakan matahari sebagai penanda untuk memulakan aktiviti maknanya bila dah bila cahaya semakin meningkat dia punya intensiti dia maknanya masa untuk memulakan aktiviti lah tapi kalau macam serangga yang waktu malam ni bila dia dapati serangga uh, cahaya semakin berkurang intensiti dia maknanya masa untuk memulakan memulakan aktiviti pada waktu malam lah. So, dan selain daripada itu juga, kalau macam kat Malaysia mungkin tak ada tapi di luar negara, serangga ni menggunakan panjang siang dan malam ni sebagai um, penanda aras untuk bilakah akan butuhkan ni musim. Sebab kita tahu musim sejuk, dia punya siang dia lagi pendek. Kemudian kalau musim panas, siang dia lagi panjang. So, serangga menggunakan panjang siang dan malam ni untuk untuk mengetahui bila bila bermulanya musim sejuk dan bila bermulanya musim panas sebab kalau, sebab serangga perlu untuk pergi ke, ke perlu untuk dormant untuk menghentikan segala aktiviti ataupun diapost dia panggil dia ibarat macam hibernate kepada mamalia serangga juga dia perlu berhentikan segala aktiviti, diapost dia menghentikan segala aktiviti dalam badan mereka untuk untuk bersedia untuk musim sejuk lah maknanya bila musim sejuk, serangga semua akan memang berhenti aktiviti terus So macam mana dia orang tahu? Dia orang mengesan lah maknanya kalau siang tu semakin lama semakin pendek bila dia orang dapat tahu okey ni dah dekat dah dengan musim sejuk mereka pun akan, mereka pun akan kurangkan aktiviti semua mereka pun akan terus masuk ke keadaan dormant lah dormancy. So dia punya proses proses untuk mengetahui panjang siang dan malam untuk musim ni dipanggil sebagai photoperiodisma Kemudian untuk navigasi. Okey, kebanyakan serangga menggunakan kedudukan matahari, intensiti cahaya matahari dan juga polarisasi matahari sebagai petunjuk arah ha? untuk serangga waktu siang. Antara serangga yang menggunakannya contoh adalah semut, lebah, rama-rama, beladang dan sebagainya. Ini adalah contoh-contoh yang dah dibuat kajian. Ha? Mungkin serangga, serangga lain pun mungkin menggunakan matahari juga sebagai penunjuk arah. Okey, kemudian untuk tumbusaran dan juga pembiakan basically um, serangga ni adalah satu organisma yang berdarah sejuk. So maknanya dia orang punya um, suhu badan tu pun bergantung kepada suhu persekitaran. Maknanya mereka memerlukan apa mereka bergantung pada suhu luaran untuk untuk memerlukan sebagai aktiviti. Sebagai contoh kita ada kat sini rama-rama dia lebih suka bertelur ketika matahari terik. Kemudian larva rama-rama juga dia lebih lebih cepat membesar apabila didedahkan didedahkan dengan cahaya matahari. Kemudian aktiviti pembiakan yang ramah dia dapat bergantung kepada suhu udara. Tetap, tetapi kalau usuh, suhu udara tu malah ataupun tidak ada perubahan pada suhu udara, mereka lebih bergantung kepada cahaya matahari. Kalau even dalam pengalaman saya pun selalunya memang kalau kita kat area di rumah kita, kita memang selalu jumpa rama ramai-ramai kalau, nak, kalau nak dapat banyak ramai-ramai, tunggu waktu tengah hari sebab tentu ramai-ramai akan keluar berjalan untuk mencari sama ada mencari pasangan ataupun untuk bertelur tapi kalau kita katalah ada banyak bunga, selalu mereka akan mula pergi ke bunga pada waktu pagi sebab mereka perlukan bunga untuk dapatkan lah, untuk dapat untuk nektar dia, untuk dapatkan tenaga. So mereka waktu pagi mereka akan pergi ke bunga dan waktu tengah hari baru mereka akan mulakan aktiviti mencari kawasan untuk untuk sama ada untuk mating, untuk pembiakan ataupun untuk bertelur semua tu lah. So ini matahari. So kita akan pergi kepada seterusnya. Kita ada bulan apa kesan serangga dan bulan kurang sama juga macam matahari tadi dia ada kesan kepada aktiviti serangga dia ada kesan juga kepada navigasi ke serangga kemudian dia ada juga kesan kepada pembiakan serangga okey aktiviti serangga so apa macam ni bulan ni boleh memberi kesan terhadap aktiviti serangga so yang jawapan paling jelas of course lah fasa-fasa bulan sebab kita ada fasa bulan selama 30 hari kita mula daripada anak bulan kita pergi ke fasa ke separuh pertama kita pergi ke bulan purnama kemudian kita pergi ke separa akhir, kemudian kita pergi ke bulan baru semula basically tu semua fasa-fasa bulan lah ada 30 fasa bulan semua tapi yang utama yang seperti yang disebut tadi lah kemudian kita tengok apa kesan dia, pertama antara kajian yang dia buat adalah kepada tebuan Apohika SP ni dia mendekatkan aktiviti mencari makanan ketika bulan penuh dan bulan separa akhir maknanya, temp bulan lain aktiviti dia kurang, bukannya berhenti terus tapi aktiviti dia kurang daripada biasa punya sebab dia mungkin perlu dikaji lagi tapi dari segi pemerhatian memang nampak ada ada perubahan dari segi aktiviti tu especially di bulan bulan penuh dan separuh akhir kemudian fasa-fasa bulan juga memberi kesan kepada aktiviti rama-rama malam iaitu mos dan juga serangga serangga kedis iaitu kedis fly kemudian dari segi pollination ni juga um, ada kajian yang mengatakan satu tumbuhan ni ephedra Poe Minea ni memerlukan perhubungan daripada serangga waktu malam dan dari kajian dia, dia mendapati um, pollination ni hanya berlaku pada bulan penuh ketika bulan Julai tetapi um, kajian ini dipertikaikan juga sebab dia kekurangan bukti kemudian tidak ada lagi kajian lanjut mengenai spesies ni so maknanya kita pun tak tahu betul ke tak dia aktif pada bulan Julai tu tapi kita tak boleh kata dia pun salah juga mungkin dia ada pemahatian dia juga kemudian navigasi Navigasi ni kebanyakan kajian dibuat kepada kepada dung beetle ataupun kumbang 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 tahi kita panggil dalam bahasa Melayu kumbang tahi basically kumbang ni dia akan dia akan dia akan cari makan pada tahi dia akan makan tahi ya? maknanya dia akan pergi kepada tahi dia akan gumpal-gumpal tahi ni macam dalam gambar ni kemudian dia akan bawa balik tahi itu ke sarang dia untuk dimakan lah. so kenapa saintis gunakan kumbang ni sebagai uh, sampel untuk kajian sebab kumbang-kumbang dan beetle ni yang pada pada waktu malam mereka boleh jalan lurus daripada sarang ke sumber makanan tu. Maknanya so saintis so mudahlah untuk saintis untuk buat kajian tu maknanya just ambil tahi tu ambil kumbang tu letak di ke mana-mana kemudian tengok macam mana dia boleh jalan lurus tersebut. Maknanya senang untuk dimanipulasi berbanding dengan serangga lain seperti serangga yang terbang susah kita nak manipulasi serangga yang terbang untuk mengetahui bagaimana mereka cari arah. Jadi dan beetle kebanyakan kajian mengenai navigasi ni mereka menggunakan dalam beetle ataupun kumatahis ni dan daripada kajian ni mereka mendapati bulan ni bukanlah objek utama yang mereka gunakan sebagai petunjuk untuk navigasi ni sebab dalam kajian mereka mereka membuat perbandingan apabila keadaan yang ada bulan dan keadaan yang tiada bulan dan mereka mendapati dalam kedua-dua keadaan kubah itu masih lagi dapat navigasi dengan baik Maknanya masih lagi boleh pergi ke sarang tanpa tanpa sebarang belok-belok ke apa. Maknanya boleh pergi lurus terus ke sarang dia. Maknanya daripada situ mereka dapati mungkin ada faktor lain yang menyebabkan mereka dapat navigasi tu. So kalau kalau bukan bulan adakah um, kedudukan bulan? Tak juga. Adakah intensiti kecerahan? Mereka dapati sebab ketika waktu anak bulan intensiti kecerahan adalah sama tapi mereka still masih berdua arah so yang ada adalah polarisasi cahaya pada waktu malam sajalah itu sajalah faktor yang mungkin menyebabkan mereka dapat navigasi dengan baik so mereka daripada hasil kajian ni mereka conclude serangga menggunakan polarisasi pada waktu malam polarization cahaya pada waktu malam untuk untuk benar, untuk menavigasi sebagai kompas untuk mereka untuk navigasi daripada sumber makanan ke sarang mereka Kemudian untuk pembiakan bulan juga ada setengah serangga mereka mereka sangat sangat bergantung kepada fasa-fasa bulan untuk membiak. Dalam contohnya kajian yang telah dibuat adalah serangga agas Clunio marinus menggunakan fasa bulan sebagai petanda untuk membiak. Apabila mereka approach ke bulan baru, hampir kepada bulan baru, larva serangga ni dia akan mula jadi kepompong. Kemudian kepompong tu akan mula melentas apabila air mula surut melayunya serangga ini lebih bergantung kepada tidal ataupun pasang surut air. Sebab kita tahu apabila bulan purnama kita akan jadi air bulan purnama ataupun bulan baru dah akan jadi air air pasang besar. Dan ketika itulah serangga ini akan mula jadi berkumpul. Kemudian mereka akan tunggu, akan tunggu air laut ni untuk mula surut untuk keluar daripada kelompok, untuk kelompok ini menetas. Dan apabila dah apabila menetas tu, mereka akan membiak, maknanya dia akan akan mating untuk akan mating dan kemudian akan bertelur. Kemudian proses itu akan berulang setiap setiap fasa bulan. Setiap fasa bulan 15 hari, 15 hari ya sebab mereka bergantung kepada new Moon dan juga dan juga bulan purnama. Kemudian serangga mayfly, Povila adusta dia akan keluar daripada kepompong 2 hari, hari selepas bulan purnama 2 hari selepas bulan purnama untuk mencari pasangan dan bertelur. Um, mayfly juga agak penting juga fasa-fasa lah bulan ni sebab mereka um, waktu mereka dewasa hanyalah 2 jam sahaja maknanya daripada hidup mereka daripada kepompong dia keluar jadi dewasa tu mereka hanya ada 2 jam sahaja untuk mencari pasangan dan membiak maknanya kalau 2 jam tu mereka tak cari pasangan maknanya tak ada dua-dua nak buat macam mana kan dia orang terpaksa mati macam tu je lah sedih, sedih kan dengar ok so kita dah habis kesan bulan kepada serangga kita akan terus pergi kepada ok kesan apa perbuatan terhadap serangga ada sebab juga saya kenapa saya sebut bulan dan matahari semua tu sebab memang ada kaitan nanti dengan lampu buatan ni pertama sekali kesan lampu terhadap sikit dia di demah banyak ada kaitan juga ha, kenapa panjang siang dan malam tu kemudian navigasi sama juga macam yang sebelum kemudian tarikan terhadap cahaya tersebut kemudian perdebungaan ada ada kesan juga perhubungan, ada beberapa kajian dan ada pelbagai lagi lah kita cuba tengok yang pertama sekali adalah untuk circadian rhythm ni. Kesan lampu buatan terhadap circadian rhythm kepada serangga. Okey. Setengah serangga dia menggunakan gunakan cahaya biru sebagai petanda untuk siang dan malam tu. Sama macam manusia juga dan binatang-binatang lain. Dan disebabkan mereka bergantung pada cahaya biru ni, kita tahu cahaya buatan ni pun dia keluarkan juga cahaya biru. So maknanya ada setengah serangga dia akan jadi keliru disebabkan oleh cahaya buatan ni. So dari, mereka akan keliru dari segi panjang pen, panjang pendek siang malam tu. So ada kajian menunjukkan disebabkan oleh mereka keliru panjang siang dan malam tu ada ada sesetengah serangga gagal masuk ke fasa dorman sebelum musim sejuk dan ada juga um serangga yang dia terlalu awal sangat habis eh, keluar pada fasa dorman tu maknanya macam musim sejuk ni ada banyak serangga dia se pada musim luruh mereka langsung tak masuk ke fasa dorman, Kemudian masuk ke musim sejuk, mereka jadi mati ya, sebab mereka tidak pergi ke tempat yang selamat. Sebab untuk masuk ke fasa dorman mereka perlu ke tempat-tempat yang selamat seperti di bawah-bawah daun, di celah-celah daun ataupun di dalam pokok. Tapi ada setengah serangga, dia gagal untuk buat benda tersebut sebab mereka tengok oh waktu siang semua still panjang lagi sebab ada lampu pada waktu malam mereka ingat oh siang panjang lagi, panjang lagi. So bila sampai musim sejuk, oh rupanya dah musim sejuk dah. Mereka pun tak sempat nak pergi ke dorman, Mereka pun mati macam tu je lah. Kemudian ada juga yang mengakhiri fasa dormant terlalu awal. Mereka dah berjaya dah pergi ke fasa dormant. Maknanya mereka dah aa, macam hibernasi juga. Maknanya mereka dah bersembunyi semua. Tetapi mereka keluar terlalu awal. Maknanya maybe musim sejuk tak habis lagi. Tapi sebab lampu, ada lampu mereka ingat oh panjang ni dah siang ni. Maybe dah habis musim sejuk. Macam tu ada maybe dia orang ingat. Tak ada dia orang ingat macam tu. Tapi anggap macam tu. <laughs> maybe dia orang ingat. Dia orang ingat macam tu. Mereka pun keluar lebih awal. Bila dia orang keluar awal pada musim sejuk ni, sama juga ada tak, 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 dapat nak survive sebab musim sejuk ni terlalu sejuk untuk serangga survive. Mereka perlu ke fasa dormant tersebut. Kemudian <coughs> lampu ni juga bukan saja untuk segi empat musim ni. Maknanya ada setengah serangga apabila terdedah dengan cahaya saja mereka mereka akan terus berhenti bergerak. Mereka mereka tak buat apa-apa aktiviti langsung. Maknanya berhenti bergerak macam kaku macam tu je. Dalam contoh ni adalah kajian yang dilakukan oleh Amber Gua ni di larva klik, pada lava klik klik di Kuala Lumpur actually di Kuala Lumpur dia mereka dapat mendapati apabila um, lava klik klik tu masuk di bawah lampu lava, lava klik klik tu berhenti bergerak berhenti terus maknanya aktiviti tu terus berhenti maknanya mungkin sebab lava klik klik ni kita tahu dia aktif pada waktu malam sahaja so bila ada lampu ni mungkin mereka anggap ni macam waktu siang oh maknanya masa untuk berhenti buat aktiviti masa untuk tidur ke apa ke macam tu lah so maknanya lampu ni memang memberi kesan bukan sahaja untuk uh, dari segi pengesanan mereka terhadap panjang siang malam malah aktiviti mereka pun boleh terus terhenti apabila ada lampu buatan buatan ni Okay, kemudian kesan cahaya buatan terhadap agregasi serangga Okay, basically cahaya buatan bila banyak sangat artificial light ni cahaya buatan, artificial light, lampu ni lampu jalan semua ni dia akan menyebabkan lampu tersebut terserak ke langit dan ini ramai orang ahli astronomi semua tahulah kesan ni menyebabkan langit tu nampak macam kuning nampak macam oren dan fenomena ni dikenali sebagai sky glow dan kalau kalau dan juga dikenali sebagai pencemaran cahaya astronomi tapi actually pencemaran cahaya ni bukan sahaja astronomi walaupun dia dia mengurangkan penampakan kita kepada objek-objek di langit dia actually mengganggu juga terhadap serangga maknanya kita boleh kata maybe dia bukan lagi astronomi light pollution maybe boleh kata juga ecological light pollution jugalah ok antara sebab dia adalah sky glow ni menyebabkan perubahan pada polarisasi cahaya pada waktu malam maknanya kat, dalam dalam kajian yang dibuat mereka mendapati ya, polarisasi cahaya di tempat bandar di tempat yang mempunyai pencemaran cahaya tinggi polarisasi tu polarisasi cahaya tu sukar untuk dikesan berbanding dengan tempat di luar bandar. Maknanya untuk serangga-serangga yang <coughs> maknanya untuk serangga yang menggunakan polarisasi langit sebagai tanda untuk navigasi ni dia akan kesan lah. Maknanya di tempat yang bandar mereka mungkin akan terkesan daripada navigasi tu. Mungkin mereka tak dapat untuk bernavigasi dengan baik lah. Dia punya kajian ni tidak tidak lagi dibuat secara mendalam. Setakat ni semua adalah in kajian secara indirect, maknanya mereka just mengkaji polarisasi langit tu mereka tak lagi kaji behavior serangga sebab tempat-tempat yang ada cahaya ni, kebanyakan serangga tertarik, tertarik, tertarik terus kepada cahaya juga, so maknanya susah nak buat kajian ni even kalau dorang nak buat dalam bandar pun, serangga semua dah pergi ke lampu dah pun maknanya nak buat untuk navigasi tu susah sebab lampu tu dah tarik serangga so basically itu pun susahnya mengganggu juga navigasi serangga, maknanya serangga terus pergi ke lampu terus so itu adalah salah satu juga Okey, ini serangga itu tertarik terhadap cahaya. <coughs> Okey, kebanyakan serangga akan tertarik kepada cahaya buatan. Proses ini dikenali sebagai photoaxis photoaxis ni dia ada banyak jenis. Kita ada photoaxis positif, maknanya serangga tu akan pergi kepada cahaya tersebut ataupun sungguh -sungguh lagi, Kita ada juga photoaxis negatif, maknanya serangga tu akan lari daripada cahaya. Kalau photoaxis negatif ni yang kita tahu yang paling jelas adalah lipas. Selanjutnya lipas dia akan lari daripada cahaya, dia, dia akan prefer tempat yang gelap. <coughs> Okey, ini ini antara serangga serangga yang fotoaxis positif. Maknanya fifth dengan serangga akan pergi ke punca cahaya secara terus. Maknanya dia akan pergi direct terus kepada cahaya. Sama ada dia pergi direct ataupun dia akan berpusing-pusing di bahagian di sekeliling serang, di cahaya tersebut. Benda ni kita selalu nampak kalau kat lampu jalan kita nampak mos ataupun kupu-kupu ataupun rama-rama malam dan akan berkeliaran di sekeliling lampu tersebut. Dan kemaikan saintis dia ambil kesempatan terhadap tarikan serangga terhadap cahaya ni lah. Bukan secara kita terlalu ingatkan benda ni negatif juga sebab kita perlukan buat benda ni untuk mendapatkan sampel serangga. Maknanya kita menggunakan light trap ataupun perangkap cahaya. Maknanya kita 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 gunakan putus cahaya, kita pancarkan ke kain dan serangga akan pergi ke hinggap ke kain tersebut. Dan daripada situ kita akan ambil serangga tersebut sebagai sampel lah untuk sama ada kita nak mengetahui diversity serangga ataupun ataupun berapa banyak serangga ada di situ ataupun mungkin kesan-kesan fasa-fasa bulan terhadap serangga itulah cara yang mereka untuk ambil sampel. So, ini dari segi positif tarikan serangga terhadap cahaya lah maknanya kita boleh gunakan ni untuk tarik serangga sebagai sampel. Dan kemudian antara kesan negatifnya adalah menurut kajian 30 hingga 40% serangga yang tertarik kepada cahaya akan mati. Apa sebab mereka akan mati tu? Antara sebab-sebab kematian itu adalah sama ada disebabkan pelanggaran maknanya serangga itu langgar terus kepada lampu mereka akan either shock ataupun mati sebab kepanasan lah. Kemudian ada serangga yang sebab itu kalau serangga yang pergi secara terus. Kalau serangga yang pusing-pusing di keliling cahaya tersebut mereka boleh mati sebab kekurangan air ataupun kekeringan. Maknanya sebab serangga ni pun dia kecil, dia, dia senang sangat terpengaruh dengan persekitaran mereka, kelembapan persekitaran. Apabila mereka terlalu kering, mereka boleh mati juga. Dan juga sekali adalah pemangsa. Apabila apabila serangga berkumpul di satu lampu tu, pemangsa ni dia pun bijak juga. Mereka akan pergi pergi ke lampu tu sebab mereka tahu akan banyak serangga berkumpul kat situ. So maknanya pemangsa ni pun macam cicak ataupun kelawar, mereka akan berkumpul, mereka akan makanlah serangga tersebut. So maknanya akan berkuranglah serangga maknanya dia akan berlaku ketidakseimbangan kat situ maknanya, maknanya serangga cepat sangat berkurang berbanding dengan pemangsa tu Okay, kemudian kesan kepada proses pendebungaan. Okey, dia ada kaitan juga dengan circadian rhythm tadi yang kita dah sebutkan sebelum ni. Okey, disebabkan oleh serangga malam ni, ada setengah serangga malam seperti lebah, mereka menggunakan intensiti cahaya untuk memulakan aktiviti untuk mencari madu ataupun nektar bunga sesetengah spesies macam Zilocopa Tranquil Barica ni dia disebabkan oleh cahaya tu dia akan memulakan aktiviti yang lagi lambat sebab intensiti daripada cahaya buatan apabila terdapat banyak sangat lampu cahaya buatan mereka anggap ini sebagai waktu siang maka mereka pun tidak pergi ke tidak mulakan aktiviti perhubungan tersebut tak pergi mencari nektar ataupun madu bunga sama juga pada lebah sk skedo gastra kat sana. Semua kajian ni semua dilakukan di luar negara. Di Malaysia pun, di Malaysia kita memang tak banyak kajian mengenai macam-macam cahaya terhadap serangga lagi. Kemudian, ini adalah kajian yang dilakukan dari terhadap tumbuhan lah. Maknanya mereka tak tak buat kajian kepada insek tapi mereka buat kajian kepada tumbuhan yang berada di tempat yang ada light pollution dan juga tempat yang tidak ada light pollution. Dalam kajian ni satu kajian terhadap cesium oleh rasium ni mereka dapati tumbuhan yang ada di tempat gelap menghasilkan lebih banyak buah berbanding tumbuhan yang berada di kawasan yang terang ini salah satunya tapi dalam masa yang sama ada kajian lain pula mereka mendapati tumbuhan silina latifola ni perhubungan lebih tinggi dari kawasan yang lampu yang terang antara kemungkinan sebab dia adalah maybe sebab serangga tu menarik lampu tu menarik serangga ke tempat tersebut dan kemudian serangga apabila serangga tu berkumpul di tempat yang terang jadi tempat Uh, pertumbuhan yang ada di kawasan yang terang tu lebih banyaklah perhubungan berlaku. Tapi benda ni pun stabil kira sebagai ketidakseimbangan sebab um, tumbuhan-tumbuhan yang berada di lampu yang terang itulah yang berjaya di berjaya berapa proses perhubungan. Apa yang jadi kepada lampu yang tumbuhan yang berada di kawasan gelap ni? Maknanya tak ada keseimbangan. Kat situ maknanya akan ada tumbuhan yang dapat perhubungan dan ada yang tak ada. Maknanya di tempat yang gelap ni perhubungan tak berlaku. So maknanya tumbuhan pun tak boleh nak tu nak membiak lah. So maknanya kita perlu kasut kesimbangan kepada dua kepada semua semua tempat kalau boleh. <coughs> Okey, kemudian kesan kepada kepelbagaian ke serangga ataupun diversiti serangga. Dalam kajian ni aa, dalam kajian daripada Hakami pada tahun 2010, dia dapati kepelbagaian serangga malam di kawasan luar bandar lebih tinggi daripada kawasan luar bandar iaitu sebanyak 7 order dan 4 order. Dalam serangga ni dalam taksonomi kita ada kelas kelas tu iaitu insekta iaitu serangga lah. Kemudian ada, bawah serangga tu kita ada order pelbagai pelbagai jenis order seperti Coleoptera untuk kumbang, kemudian kita ada Odonata untuk pepatung, kita ada Mantodea untuk untuk mentadak. So maknanya order ni, maknanya jenis-jenis serangga tu dari segi order tu hanya ada tujuh order saja di kawasan ada ada tujuh order di kawasan bandar dan empat order di kawasan luar bandar. Di Malaysia juga ada kajian untuk kepelbagaian serangga ni daripada Rahmat. Dia mendapati jumlah serangga di waktu malam. Jumlah ni maknanya bukan kepelbagaian, maknanya jumlah serangga tu sendiri. Um, jumlah ataupun bilangan serangga tu, serangga malam di kawasan pertanian adalah lebih tinggi berbanding dalam kawasan bandar. Kemudian kepelbagaian, kepelbagaian serangga juga lebih tinggi, lebih tinggi juga di kawasan pertanian tersebut. So maknanya um, kesan ni memang jelas, memang banyak lagi kajian lain. Memang kesan kekesan light pollution terhadap kepelbagaian serangga ni pun dah banyak diketahui di kajian-kajian luar cuma di Malaysia di Malaysia satu ni dia kita ada rahmat daripada rahmat ni mengenai perbandingan diversity serangga di tempat yang ini pun bukan pasal light pollution ni pun lebih kepada kawasan kawasan pertanian dan juga kawasan bandar tu maknanya dia tak tidak dia tidak kaitkan secara terus kepada sky brightness ataupun um, light intensity yang maknanya tapi kita boleh ambil juga sebagai satu rujukan lah. Maknanya kita, maknanya mungkin akan uh, macam saya akan buat lah kajian mengenai kepelbagaian serangga di tempat yang ada pollution dan tempat yang tak ada pollution. Kemudian kesan kepada pembiakan. Pertama adalah kepada kelip-kelip. Ada kajian mendapati, um, kita pertama kali kita tahu kelip-kelip ni bergantung kepada cahaya bioluminescent untuk mencari pasangan dan membiak. Maknanya yang uh, serangga yang jantan dia akan bergantung kepada cahaya tersebut untuk mencari um, kelik-kelik yang betina kemudian kajian daripada van de, van de Bro. ini dia dapati lampu LED putih dia akan mengganggu tumpuan kelik-kelik jantan untuk mencari pasangan maknanya mereka akan lebih tertarik kepada lampu tersebut daripada tertarik kepada pasangan kalau manusia kalau untuk manusia ini, benda ni mustahil berlaku lah manusia dia mana ada manusia prefer lampu kepada pasangan kemudian kita ada untuk rama-rama okey yang ramai-ramai ni pula dia aktif helico heli, dia tidak akan melakukan proses pembiakan sekiranya lampu tu tidak kurang daripada 0.5 lux 0.5 lux pun dikira sangat gelap dah tapi itu pun even lebih daripada 0.5 lux tu pun dah berhenti dah aktiviti maknanya very sensitive lah serangga ni kemudian even kalau mereka dah dah mating pun even mereka dah buat <coughs> aktiviti pembiakan tu mereka tidak akan bertelur sekiranya um, sebab di, di mereka berada di tempat yang ada light pollution sebab light pollution ni dia akan menyebabkan fasa-fasa um, bulan tu tidak jelas dan lama-lama helicover ni dia bergantung kepada fasa-fasa bulan untuk bertelur so jadi apabila mereka tidak jelas dengan fasa-fasa bulan tu mereka tidak, tidak dapat nak buat aktiviti bertelur tersebut kemudian apakah kesannya terhadap serangga lain Okey, serangga lain ni ini sebab um, ini tidak ada lagi kajian secara terus tapi ada kemungkinan kesan ini juga akan kesan pencemaran cahaya light pollution juga akan berkesan kesan terhadap serangga-serangga yang bergantung kepada fasa bulan contohnya seperti serangga agas yang dah dan juga mefly yang disebutkan pada slide yang sebelum ini di mana mereka menggunakan fasa bulan untuk menentukan waktu untuk membiak Okay, so kita pergi terus kepada kesimpulan lah maknanya kita dah tahu, <coughs> basically, serangga ni dia terkesan dia daripada semua jenis cahaya sama ada cahaya matahari ataupun cahaya bulan ataupun cahaya buatan cuma yang bezanya cahaya semula jadi ni adalah kesan positif terhadap serangga sebab mereka menggunakan cahaya semula jadi untuk navigasi dan juga petanda untuk mula membiak semuanya tetapi cahaya buatan ni, inilah yang mengganggu proses mereka untuk melakukan sebarang aktiviti tersebut sebab cahaya buatan ni akan replace dia akan uh, uh, outlet. akan sebab dia lebih terang dia akan me, mensaing bersaing dengan lampu lampu semula jadi ni so menyebabkan serangga jadi keliru dan aktiviti mereka pun jadi terganggu so itu saja daripada saya untuk pembentangan saya ni balik kepada Emma Okey, um terima kasih. Ah uh, boleh unshare screen ah uh, Cik Syazli. Okey. Okay, terima kasih kerana memberi pencerahan tentang hubungan antara serangga dan cahaya. Betapa pentingnya cahaya pada waktu malam uh, kepada serangga uh, dan kita sebagai manusia ni yang berada di atas permukaan bumi ni hidup bersama-sama alam serangga dan binatang ni kita sepatutnya uh, mencari jalan cara untuk hidup yang uh, lebih orang kata kena serasi lah uh, so kita kena ada win-win situation bersama antara manusia aktiviti manusia dan uh, serangga. Jadi kita ada beberapa soalan ya uh, untuk Encik Syawali saya akan buka dulu kepada uh, ahli kita di sini. Ada soalan ke daripada Haris ataupun Ben, Puan Syairah, Luqman? Saya eh, ada soalan. Ya. Yeah. Uh, kepada Encik uh, Salihin. Macam hmm. ni saya dulu pernah duduk di kawasan yang uh, pedalaman lah kan. Ah uh, dan hmm. saya dapati serangga yang uh, seperti uh, apa dah, moth, tikatu. kartu. Hmm. Bila dia masuk dalam rumah tu memang dia besarlah sangat besar. Uh, Lepas tu kalau macam lipan kan, lipan tu memang panjang lah lipan kalau masuk dalam rumah tu. Tapi bila saya berpindah ke bandar, saya pun tengok uh, satu malam tu uh, nak hujan, tiba-tiba kekatu masuk, kecil sangat. Saya pun pelik, eh kenapa kecil sangat kekatu ni? Lepas tu uh, bila saya tengok moth pun, moth saiz kecil. Kenapa ada perbezaan saiz antara serangga tu uh, bila di pedalaman dengan di bandar? Okay. Um, perbezaan tersebut adalah disebabkan oleh pertama sekali memang environment tu environment berbeza memang akan berbeza juga lah spesies serangga yang ada. Basically daripada apa yang Syahira katakan tadi tu adalah contoh bukti yang bahawa di tempat pedalaman dia punya diversity dia lagi lagi banyak ah, maknanya sampai even serangga besar-besar ni macam macam kupu-kupu dan lipan-lipan besar-besar ni memang selalunya ada di kawasan pedalaman di kawasan hutan saja maknanya kawasan yang kurang pencemaran dan selalunya di kawasan-kawasan yang baik pencemaran ni selalunya serangga macam tu lah yang kecil-kecil yang kenal-kenal macam tu je kalau yang kalau yang besar-besar macam lipan yang besar ataupun kupu-kupu besar ni memang mereka terlalu sensitif terhadap pencemaran so mereka tidak akan ada di tempat-tempat yang bandar semua tu lah hmm. ah, menjawab soalan ni ok menjawab soalan, ah, satu lagi boleh? Ah, saya nak tanya hmm. um, betul ke, ah, bukan betul ke ah, saya nak penjelasan sikit lah tentang macam ah, apa oksigen kalau lebih banyak macam kalau ada udara segar ke apa kan uh, betul ke akan uh, efek pada saiz serangga tu juga ah uh, ini ini ada kaitan dengan evolusi ya kita kita tak nak cerita evolusi tu betul ke tak tapi, <tapi> kita benda <tapi> <kita, kita, tapi> tu saya tak kan cerita ada, ada pandangan masing-masing tapi dari segi oksigen efek besar-besar tu kata agak zaman sekarang ni memang susah nampak dia basically lebih kepada sebab even kalau daripada tempat yang bandar dengan tempat yang pedalaman pun even kalau ada beza oksigen tu dia punya kesan dia terhadap serangga tu beri sangat sikit lah nah, beza saiz serangga tu lebih kepada perbezaan spesies berbanding dengan perbezaan disebabkan oleh oksigen tersebut oksigen ni lebih kepada sebab ada satu masa pada zaman dulu tu memang serangga dia besar kan masa zaman dulu itu sebab oksigen lagi banyak tapi sebab perbezaan oksigen masa zaman tu dengan zaman sekarang memang sangat berbeza lah. so memang akan memberi kesan terhadap saiz mereka lah tapi zaman sekarang ni Even kalau tempat pedalaman dengan tempat bandar pun Bukannya oksigen tu yang menjadi perbezaan seksual lah, tapi Spesies tu sendiri yang berbeza dekat tempat tu Okay I see, uh, misteri terjawab lah <laughs> Terima kasih Okay kita ada beberapa soalan daripada viewer Jadi uh, dari Facebook ya yeah. uh, Boleh kita jawab sekejap eh? sebelum jam 10? Soalan pertama daripada Encik Zaki Mahmud, uh, adakah ada kaitan membanyakkan pemangsa dengan tanaman galak pemangsa berkumpul? Boleh faham? Encik Mama, masuk macam ni. Um, apa dia? Adakah ada um. kaitan membanyakkan pemangsa dengan tanaman menggalak pemangsa berkumpul? Dia banyakkan pemangsa dalam tanaman. Hmm galak pemangsa berkumpul. Mangsa ha. kot rasanya kalau banyakkan mangsa tu menggalakkan pemangsa berkumpul. Ah, ha. kan? ha. mungkin kot. Ah, ha. mungkin kot. Ha. Okay, mungkin betul. ni memang ha. saya dah dah cuba, dah tengok jugalah, perhati juga. Dia dia basically um memang betul juga, dia lagi banyak mangsa ada di tanaman kita. Kemudian besar ada komuniti besar, pemangsa juga akan datang. Tetapi ni bergantung juga lepas dekat dekat kat mana kita ada, selalunya di kawasan bandar benda tu jarang jadi, selalunya mangsa tu yang hmm. akan membiak dengan lebih banyak dan Betul. pemangsa tu jarang datang sebab pemangsa, kebanyakan pemangsa dia very sensitif kepada pencemaran so kebanyakannya area, -area luar bandar dia ada kesibangan ekosistem maknanya kalau tiba-tiba terlalu banyak macam aphids ke ataupun mealybugs akan ada banyak ladybird semua akan datang untuk makan fungal-fungal profil tu lah tapi selalunya dalam area-area dalam bandar ni kita dapati jumlah mangsa tu semakin meningkat-meningkat je. Maknanya pemangsa tu tak datang juga. So maknanya saya tak ada nak galakkan tapi nak kita guna, kena guna cara manual lah untuk hapuskan sangga, mangsa mangsa sangga perosak di tanam di tanaman jika di kawasan-kawasan yang kurang pemangsa tu. Sebab pemangsa itu pun even kalau kita ambil pemangsa itu pun letak kat kawasan kita once the once Binatang binatang perosak tu habis, pemangsa tu akan pergi lari keluar sebab kita tak ada constant food source maknanya pun mak makanan mereka dah habis mereka akan pergi ke tempat lain pula maknanya maknanya tidak tidak dapat nak conserve pemangsa yang untuk, untuk berada di kawasan tanaman kita okey hmm. okey a uh, seterusnya soalan daripada puan saya eh, doktor doktor Nur Hayat ah uh, ah perkongsian yang <tuh>. menarik <tuh. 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 soalan saya adakah pencemaran cahaya buatan seperti lampu jalan akan memberi kesan kepada pendebungaan pokok yang membunganya yang bunganya kembang pada waktu malam. Contohnya pokok durian. Um nak jawab, nak jawab sebagai satu fakta pun susah sebab tak ada lagi kajian dibuat untuk pokok durianlah. Hmm. Basically um sebab durian ni rasanya dia punya dia punya pollinated je kelawar kan. Dia kelawar. Hmm. So maknanya katalah kalau lampu tu lampu tu menarik serangga ke serangga lagi banyak ke pokok durian tersebut so ada ke kelawar tu mungkin lagi banyak ke pergi ke, ke area situ so boleh hmm. jadi ada kesan positif boleh jadi juga ada kesan negatif macam tadi pun dalam saya punya pembentangan saya ada sebut ada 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 satu kajian dia menunjukkan pokok tu lagi banyak berada di tempat gelap tapi hmm. ada satu lagi kajian dia kata pokok tu lagi banyak pollinated kat tempat yang cerah maknanya boleh jadi ada kesan positif boleh jadi juga ada kesan negatif dia Maknanya kerja yang perlu dilakukan lah untuk dari segi benda ni. Dia macam dia dia pollinate boleh banyak tapi pertumbuhan tumbuhan tu sendiri kena tengok juga kan. Faktor pollinating lain. Dia pertumbuhan buah tapi adakah buah tu akan berbuah dengan cantik ataupun besar terpulang kepada tumbuhan tu pula kan. Efek tumbuhan hmm, itu, tu dengan uh, macam cahaya pula macam mana. Ha, itu betul juga ada juga mungkin mungkin okay, pencemaran cahaya itu menyebabkan maybe ada kaitan dengan nutrien dalam tanah ke apa benda tu boleh lagi dikaji dengan lebih mendalam especially kat Malaysia mm yang tak ada kajian mengenai pencemaran cahaya ni Insya Allah sure. kan okay. mana tahu lepas ni kita akan bagi banyak kajian uh, Selanjutnya daripada doktor juga, doktor Naya Tengah uh, Apakah pendapat saudara Solihin berkenaan penggunaan artificial light dalam sektor pertanian? Contohnya di Cameron Highland, adakah ia memberi kesan kepada natural ecosystem? um, basically dari segi natural tu of course ada akan memberi kesan sebab cahaya ni pun cahaya dia kira cahaya buatan of course dia akan memberi kesan terhadap terhadap proses semula jadi yang ada dekat ekosistem tersebut cuma persoalan ni kadang-kadang even katalah kalau kita menggunakan cahaya buatan tu untuk meningkatkan uh, pollination untuk setengah tumbuhan kita mungkin kita mungkin fikir hasil itu kepada kita tapi kita tak fikir hasil kepada ekosistem tu secara menyeluruh apa kesan dia terhadap ekosistem tu secara menyeluruh. Kita fikir oh kita dapat hasil lagi banyak sebab maybe buah lagi banyak tumbuh disebabkan oleh cahaya tersebut. So maknanya mungkin kita, dia mungkin akan memberikan kesan baik terhadap kita tapi mungkin tentu akan memberikan kesan baik terhadap ekosistem tersebut. Hmm, macam macam uh, Cik Sorin cakap tadi kan bila kita tarik satu daripada ekosistem tu rantaian tu telah putus. Ha. So hmm. kita boleh nampak ketidakseimbangan pada ekosistem jugalah. Ah uh, ada daripada soalan pada share eh. Share Selamat pagi. Sorry ya. Share al Ading Abdin. Ah uh, sorry ya. <laughs> apa tu bila pembuli oksigen dalam udara 20.8%? bila bermulanya oksigen dalam udara 20.8%. Ya. Tak apa, kita teruskan uh, Daripada Mem Niarun uh, Salam, saya cuma nak minta pendapat Serangga ni kan kalau terlalu banyak Akan mengganggu kita juga At the same time, kita nak tetap nak Conserve alam ini untuk diorang Jadi ada cara tak untuk asingkan Serangga dari manusia tanpa merosakkan alam Contoh kekatu Ha, Kalkatu. Ya sebab selalunya Okay Kalkatu ni basically mereka tertarik kepada cahaya kan So hmm. katalah macam mana kita nak make sure dia tak masuk ke dalam rumah kita Jawapannya very simple actually Make sure jangan buka lampu lah <laughs> Tutup lampu lah maknanya kan tapi, hmm. Sebab mereka tertarik kepada lampu Ataupun hmm. mungkin kita letak lampu lain dekat luar untuk mereka tertarik ke sana So hmm. jawapan paling senang adalah actually tutup lampu tu lah So hmm. tapi kalau kita Maybe kita nak buat kerja apa nak buat macam mana kan so kena make sure tak ada lubang-lubang lain lah kena make sure tutup ke lubang kat pintu ke apa tu sebab benda ni memang susah kekatu ni memang orang kata disaster juga kalau dia masukkan dah dia, dia masuk tebang lepas tu dia tinggal pelasai dekat rumah nak sapu nak vacuum susah juga so memang setakat ni mungkin yang paling sesuai adalah tutup lampu sebab memang mereka memang, memang akan tertarik kepada lampu lah especially bila bila kita hujan petang-petang tu ada kemungkinan besar akan ada kekatu sebab mereka akan keluar untuk membiak apabila cuaca lebih lembab So maknanya mungkin kita dah sikit ready ya, bila ada hujan petang ke ataupun hujan malam mereka mungkin akan berkumpul pada lampu lah. Satu soalan daripada saya, saya last eh. Ya, uh, apakah impak kesan kalau banyak serangga di bandar? Maksudnya? kara ketika last pasal macam macam ya macam tadi kan uh, tadi cik suha ada tunjukkan 7 uh, uh, berapa tadi tujuh grup di bandar dan 4 grup di luar bandar di kawasan Kuala Pencaman Saya kiranya lebih banyak tarikan serangga ke kawasan bandar apakah kesan kepada lagi salah uh, kepada kawasan bandar tu bila banyak serangga di sana Uh, saya, saya saya terbalik kan sebab saya, dalam kajian eh? dan kajian tu dia sebut empat empat di bandar dan tujuh di luar bandar. Oh okey empat di bandar. Eh, empat di luar bandar. Empat empat di bandar dan tujuh di luar bandar. Oh okey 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 okay. Tujuh tujuh order. Tujuh order di basically, luar dalam, bandar. Jadi dalam kajian tu dia Hmm. Ah. Uh, hmm. Okay, okay. Maknanya basically dalam kajian tu dia nak kata jasa kat bandar ni selalunya diversity serangga tu lebih kurang lah maknanya ekosistem hmm. mereka tidak seimbang maka akan berlaku kekurangan dari segi diversity tu berbanding dengan luar bandar di mana ekosistem hmm. mereka lebih seimbang macam tu je lah hmm. so maknanya itu yang sihat macam saya tadi tu mungkin serang, mungkin hmm, mungkin dari segi jumlah tu mungkin kita akan dapat jumlah serangga lagi banyak tapi jumlah serangga tidak menunjukkan kepelbagaian serangga tu mungkin jumlah hmm. serangga yang lebih banyak macam yang kata kan mungkin ada 100 lebih ke banyak kita dapat dalam rumah kita kan, tapi dia satu spesies tu je lah maknanya bukannya keperbagaian, ya? tak banyak Tak banyak jenis spesies lah yang ada kat dalam bandar ni selalunya serangga-serangga macam tu lah, serangga perosak macam tu yang kita akan jumpa kat dalam bandar tapi serangga-serangga yang unik-unik cantik-cantik, kita kena pergi luar bandar sikit lah nak cari yang cantik-cantik tu Okay, okay, uh, sejujurnya so, yeah, okay. itu sahaja soalan yang kita akan menjawab pada malam ini uh, ada sedikit apa-apa kata-kata terakhir ataupun harapan daripada Encik Solihin. um harapan saya pertama sekali saya, saya berharap um especially um, Datukkan Malaysia ni saya harap akan teruskan perjuangan mereka sebab saya rasa tidak ada lagi orang lain yang memperjuangkan lagi apa memberi pendedahan terhadap kes pencemaran cahaya ni selain daripada Datukkan Malaysia ni so saya harap Datukkan Malaysia ni pun akan teruskan pendedahan kepada orang ramai dan saya harap mungkin saya juga akan cuba membantu apa yang saya boleh dan saya harap kita semua kita yang ada kat sini semua yang dapat yang tengok video ni pun mungkin boleh pesan kepada kawan-kawan apa kesan-kesan pencemaran cahaya mungkin tunjukkan mereka apa kelebihan cahaya waktu-waktu gelap tersebut dan juga apa kelebihan apa bila kita mempunyai ekosistem yang lebih seimbang okey so itu saja harapan saya Okay, yeah, terima kasih banyak-banyak uh, Encik Solihin, kerana berkongsi bersama kami pada malam ini uh, sekian sahaja daripada kami dari Malaysia kami mohon maaf jika ada salah silap dan Teruskan memperjuangkan dan uh, menjaga kesejahteraan dan kedaulatan langit malam untuk generasi yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya, dan selamat malam. Okay.